Tafsir fi Zilalil Quran karya Asy-Syahid Said Qutb, terjemahan oleh Datuk Yusof Zaki, semoga Allah memberkati beliau. Surah Al-Adiyat, surah kuda-kuda perang yang berlari pantas. Surah yang ke-100. Surah ini diturunkan di Mekah, mengandungi 11 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-adiyati dabha, wal-muriyati qadha, wal-mughirati subha, fa'asarna bihi naqa'a, wa wasatna bihi jam'a. Innal insana li rabbih lakanud, wa innahu ala zalika lasyahid, wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Afala ya'lamu iza bu'sira ma fil qubur wa husila ma fis sudur. Inna rabbahum bihim yawma idzin laqabir. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Penyayang dan Maha Pengasih. Al-adiyati dabha, demi kuda-kuda perang yang berlari pantas dan mendengus kencang. Wal-muriyati qadha, dan demi kuda-kuda perang yang hentakan kakinya mencetuskan api. Wal-mughirati subha, dan demi kuda-kuda perang yang menyerang hebat waktu pagi. Fa'asarna bihi naqa'a, lalu menerbangkan debu berkepul-kepul. Wasatna bihi jam'a, dan dengan kepulan debu itu ia menyerbu ke tengah kumpulan musuh. Innal insana li rabbih lakanud, sesungguhnya manusia itu amat tidak bersyukur pada nikmat Tuhannya. Wa innahu ala zalika lasyahid, dan sesungguhnya manusia itu sendiri mengakui sikapnya yang sedemikian. Wa innahu lihubbil khairi lasyadid, dan sesungguhnya manusia itu amat sayangkan harta kekayaan. Afala ya'lamu iza bu'sira ma fil kubur, adakah ia tidak tahu apabila dibongkarkan segala isi kubur. Wa husila ma fis sudur, dan didedahkan segala isi dada. Inna rabbahum bihim yawma idzin laqabir, sesungguhnya pada hari itu Tuhan mereka amat mengetahui keadaan mereka. Penceritaan surah ini berlangsung begitu cepat, keras dan mengharukan. Ia melompat-lompat begitu cepat dan tangkas dari satu babak ke babak yang lain, dan akhirnya sampai ke babak penghabisan seperti berakhirnya penunggang kuda pada pusingan yang terakhir. Mula-mula ia menayangkan pemandangan sekumpulan kuda yang berlari pantas dengan dengusan-dengusan nafasnya yang kencang dan hentakan-hentakan kakinya yang mengeluarkan bunga-bunga api, yaitu kuda-kuda yang melancarkan serangan di waktu pagi dan membuat debu-debu bumi yang dipijaknya naik berkepul-kepul, dan di dalam kumpulan-kumpulan debu itulah ia menyerbu ke tengah angkatan musuh dan menyerang mereka secara mengejut, mengakibatkan barisan mereka ketakutan dan lari bertempiaran. Kemudian diiringi dengan pemandangan manusia yang tidak bersyukur, pementing diri dan bakhil. Kemudian diiringi pula dengan pemandangan kubur-kubur yang dibongkarkan dan dada-dada yang dikeluarkan isi kandungannya. Dan pada akhirnya tamatlah kepulan-kepulan debu, tamatlah perangai tidak mengenang budi dan bakhil, tamatlah proses pembongkaran kubur dan pengumpulan manusia, dan segala-galanya selesai dengan kembali kepada Allah. Inna rabbahum bihim yawma idzin laqabir, sesungguhnya pada hari itu Tuhan mereka amat mengetahui keadaan mereka. Rentak nada dari kata-kata dalam surah ini kedengaran keras dan berdentam dentung.
sesuai dengan suasana gempar, hirup pikuk dan berdebu-debu yang ditimbulkan oleh kubur-kubur yang dibongkar dan dada-dada manusia yang dikeluarkan segala isinya dengan kuat. Juga sesuai dengan suasana sikap yang tidak mengenang budi, mementingkan diri dan terlalu bakil. Oleh sebab semua penceritaan ini memerlukan satu prime yang sesuai, maka Al-Quran memilih prime ini dari suasana gempar yang diselubungi kumpulan-kumpulan debu-debu yang dicetuskan oleh kuda-kuda yang berlari kencang dan mendengus-dengus keras sementara hentakan kaki-kakinya mengeluarkan api. Itulah angkatan berkuda yang melakukan serangan mendadak di limun pagi. Ia merangsangkan kepulan-kepulan debu dan terus menggempur di tengah-tengah musuh tanpa menunggu-nunggu. Prime ini merupakan sebahagian dari pemandangan dan pemandangan merupakan sebahagian dari prime. Wala adiyati dabha, demi kuda-kuda perang yang berlari pantas dan mendengus kencang. Walmuriyati qadaha, dan demi kuda-kuda perang yang hentakan kakinya mencetuskan api. Walmuriyati subaha, dan demi kuda-kuda perang yang menyerang hebat di waktu pagi. Fa'asar nabihi naka'a, lalu menerbangkan debu berkepul-kepul. Fawasat nabihi jam'a, dan dengan kepulan debu itu yang menyerbu ke tengah kumpulan musuh. Allah Subhanahu wa Ta'ala bersumpah dengan kuda-kuda perang dan menerangkan pergerakan-pergerakannya satu demi satu, bermula dari lariannya yang pantas dengan suara nafasnya yang mendengus kencang dan dengan hentakan tapak kakinya yang mengeluarkan bunga-bunga api. Kemudian menggempur musuh dengan serangan kilat di waktu pagi dalam kepulan-kepulan debu menyebabkan barisan musuh kacau bilau dan hirup pikuk. Itulah langkah-langkah pertempuran biasa yang lumrah dialami oleh orang-orang Arab yang mula-mula ditujukan Al-Quran ini kepada mereka. Persumpahan Allah dengan kuda-kuda perang dalam bentuk ini membayangkan betapa kasihnya Allah pada gerakan dan kegiatan kuda-kuda perang itu, dan betapa tingginya nilai di sisi Allah. Dan yang menjadikan inti sumpah Allah Subhanahu wa Ta'ala ialah hakikat jiwa manusia yang kosong dari dorongan-dorongan iman, iaitu satu hakikat yang dibangkit oleh Al-Quran untuk menyedarkan manusia agar ia mengarahkan seluruh azam dan kemahuannya tentang sifat-sifat itu, kerana Allah tahu sifat-sifat itu amat kuat mempengaruhi jiwa mereka. Innal insana li rabbih lakanud, sesungguhnya manusia itu amat tidak bersyukur pada nikmat Tuhannya. Wa innahu ala zalika lasyahid, dan sesungguhnya manusia itu sendiri mengakui sikapnya yang sedemikian. Wa innahu lihubbil khairi lasyadid, dan sesungguhnya manusia itu amat sayangkan harta kekayaan. Sifat manusia memang begitu, tidak mengenangkan nikmat Allah yang melimpah ruah kepada mereka, dan sifat ini terbayang jelas dalam segala gerak-geri dan tutur katanya. Semuanya menjadi saksi yang mengakui hakikat ini, dan seolah-olah manusia sendiri mengakui hakikat ini, atau ia akan mengakui di hari kiamat keingkarannya terhadap nikmat-nikmat Allah yang dikurniakan kepadanya. Wa innahu ala zalika lasyahid, sesungguhnya manusia itu sendiri mengakui sikapnya yang sedemikian. Ia mengakui pada hari kiamat mana ia harus bercakap benar tentang dirinya, kerana pada hari itu tiada ruang untuk berdolak-dalik. Wa innahu lihubbil khairi lasyadid, dan sesungguhnya manusia itu amat sayangkan harta kekayaannya. Manusia sangat sayangkan dirinya sendiri, kerana itu ia sayangkan harta kekayaannya, sayangkan kuasa dan
nikmat-nikmat kesenangan hidup dunia. Inilah tabiat semula jadi manusia selama hatinya tidak dibancuhkan dengan keimanan yang dapat mengubahkan pemikiran dan nilai-nilai hidupnya. Juga mengubahkan sifat hatinya yang mengingkarkan nikmat Allah pada sifat mengenang budi dan bersyukur pada Allah. Juga mengubahkan sifatnya yang bakhil dan mementingkan diri pada sifat kasihan belas dan mementingkan kebajikan orang lain, dan seterusnya memperlihatkan kepadanya nilai-nilai hidup yang sebenarnya yang harus diperjuangkan olehnya, iaitu nilai-nilai iman yang lebih tinggi dari nilai-nilai harta benda, kuasa dan nikmat hidup dunia yang bersifat kebinatangan. Manusia tanpa iman adalah manusia yang kecil dan kerdil. Cita-citanya juga kecil dan kerdil. Tapi biarpun setinggi mana cita-citanya dan matlamat hidupnya, namun ia tetap bergelimang dalam lumpur bumi, tak terikat dengan batas umurnya dan tetap terpenjara dalam tubuhnya. Ia tidak akan bebas dan tidak akan terangkat tinggi, melainkan apabila ia berhubung dengan alam ketuhanan yang lebih besar dari alam bumi, lebih jauh dari alam hidup dunia dan lebih luas dari alam diri, iaitu alam yang lahir dari Allah yang azali dan kembali kepada Allah yang abadi, di mana kehidupan dunia berhubung dengan akhirat buat selama-lamanya. Kerana itu, dalam surah ini dikemukakan satu perhatian atau peringatan terakhir untuk mengatasi penyakit-penyakit tidak mengenal budi, mementing diri, bakhil dan tidak meleburkan belenggu-belenggu yang mengikat jiwa manusia dan membebaskan mereka darinya, di samping menayangkan pemandangan bangkit dari kubur dan berkumpul di padang mahsyar dalam satu gambaran yang akan membuat seseorang itu lupakan kesayangan terhadap harta kekayaannya dan menyedarkannya dari sifat-sifatnya yang angkuh dan sombong. Afala ya'lamu iza bu'sira ma fil kubur. Adakah ia tidak tahu apabila dibongkarkan isi kubur? Wa hussila ma fis sudur, dan didedahkan segala isi dadanya, dan didedahkan segala isi dada. Itulah satu pemandangan yang ngeri dan mengharukan, pemandangan kubur-kubur digeledah dan dibongkar, dan pemandangan rahsia-rahsia manusia yang disembunyikan itu diragut keluar dari dalam dada-dada mereka. Semuanya berlaku dalam suasana yang keras, dahsyat dan penuh debu. Apakah manusia tidak tahu apabila hal itu berlaku? Allah telah menyebut apa yang manusia harus tahu, supaya apabila manusia itu sedar bahawa perkara itu akan berlaku, maka ini sudah cukup untuk mengharukan perasaannya. Juga supaya manusia cuba mencari jawapan sendiri berdasarkan kesan peristiwa-peristiwa yang dahsyat itu. Kemudian peristiwa-peristiwa yang dahsyat itu tamatkan dengan pernyataan kembalinya segala sesuatu, segala urusan dan segala kesudahan pada Allah. Inna rabbahum bihim yawma izin laqabir. Sesungguhnya pada hari itu Tuhan mereka amat mengetahui keadaan mereka. Segala sesuatu berakhir dengan kembalinya kepada Allah yang maha mengetahui keadaan-keadaan dan rahsia-rahsia mereka pada hari kiamat itu. Memang Allah mengetahui keadaan-keadaan manusia di setiap waktu, tetapi menyebut pengetahuan Allah yang khusus pada hari itu akan membawa kesan-kesan yang lebih menyadarkan manusia, iaitu pengetahuan yang membayangkan di sebaliknya ada akibat yang buruk dan ada hisab dan balasan dari Allah. Inilah pengertian yang tersirat di dalam ayat ini. Surah ini merupakan satu perjalanan pendek yang penat, gaduh dan kalut, sehingga akhirnya dari segi makna, kata-kata dan nada kata-kata mengikut cara Al-Quran. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim.
Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim.